Bulat? Mana ada? Tumahimik ka! Okay, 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 okay. Kejap, saya nak try lagi sekali. Macam buruk pula. Okay, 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 okay. Tak mana sabi! Jap, jap, jap. Siapa je marah mata tak bulat? Tumahimike, sabi! Ah, barulah okay kan? Tumahimike! Peliklah. I rasa benda tu natural lah. Kejap, kejap. Saya nak test macam tak ada kamera. Hai! Hali kan itu? Ha alah, membesar bulat. Atau mata saya terlalu besar kot.